range. So I know that's range. Bismillah, Masha. Wala quwwata illa billah. Acero. Yara. Anaga, aye. Wah, nah saya ngahiro. Tiga tujuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassadisu. Terdengar tak? Wassadisu dan bermula yang ke-6. Betul tak? Kau-kau-misu. Kau-misu. Wal-kau-misu yang kelimanya ghaslu rijlai ialah basuh dua kaki. Right. Ma'aka'baini serta dua buku lalinya. Dua buku lali bagi seorang deh. Basuh dua kaki serta dengan dua buku lali. Kena basuh juga dua buku dali, dua mata kecah, ngorok. Ha, macam-macam lah orang panggil rok. Istilah-istilah yang tertentu lah. Dia baca lewat dulu deh. Dia kata, mingkuli rijlin daripada tiak-tiak kaki lah. Wal Ka'bah ni, dan bermula Ka'bah ni, apa eh? Ka'bah ni, huma, dua Ka'bah ni, Al-Azmani, dua tulis. An-Nabitani yang timbul kedua-dua tulis. Minal Janibaini, daripada dua pihak. Rok, ngerok, ya timbul ada dua pihak. Nabita, Nati'ah rok, An-Nati'ah ni, yang timbul, yang tubik lah, daripada dua pihak. Inda mafsilisaki wal qidami, di sisi sendi bagi betih, ya tak? Sendi bagi betih. Ma inda mafsilisaki wal qidam, di sisi sendi bagi betih wal qidami, tapuk kaki, tak? Mana dali kata wajib basuh kaki dan sapa kepada buku lali inilah. Qala Allah Ta'ala, wa arjulakum ilal ka'bain. Wa arjulakum, ya kalau dalam Quran ia kena ke atas mana fausilu wujuhakum. Ya tak ni tak? Di atas pada wujuhakum. Basuhlah kamu, muka kamu, dan basuhlah kamu juga kah? Kaki-kaki kamu. Ingat malik? Ilal ka'bai, kepada dua buku. Ilal, jauh yang dah maring kan? Ilal pakai makna ma'ar. Maknanya serta dua buku lali. Fausilu wujuhakum wa aidiakum ilal ilal marafiq. Ingat tak? Wamsahu biru'u sikum. Bukan wamsau biru'usikum wa arjulikum wa arju lakum. Haa, tahamulah. Maksudnya kalau baca wa arjulikum, maknanya kaki pun sapu juga berpala. Haa. Ada dalih sikit kau? Dia tengok dalam sikit, dia kata, kauluhu min kulli rijlin, daripada tiak-tiak kaki. Dafa'a bihi. Menolak dengan dia, dengan kaulu, oleh tawahumun, oleh waham. Anna li kulli rijlin, oleh waham, oleh sengkut yang tidak betul lah. Bahawa sebagai tiak-tiak kaki ni, ka'ban fakot. Satu buku lali sahaja. Bila, takut dia mungkin pekeh-pekeh kata, tiap-tiap kaki ni ada satu buku lah. Buku lali. Tak betul tu. Kama fil yadai, seperti pada dua tangan je lah. Seperti pada dua tangan je lah. Tangan kita ada satu buku ya, Bik. Tak. Tapi kalau kaki dua buku. Lah. Walam yakti bil jam'i, dan tidak datang dengan jamuk. Huna di sini. Tak datang dengan jamuk tak. Ia guna dengan apa nama ma'akak bayi ni, dia tak ada kata dengan jamuk, baca dulu tak? Likau niha kerana keadaannya arba'atu ku'ubin. Habis, dia tak gini. Walam yakti bil jam'i una. Jamuk ni lah
al-munasibi yang munasabah. Ha, tak boleh sifat ada jamuk. Jamuk yang munasabah. Likau niha kerana keadaannya keadaan Ka'bu itulah. Ka'bah itulah. Keadaan Ka'bah sebenarnya pi we. Arba'ata ku'ubin. Ha, arba'ata ku'ubin. Pak buku lali. Sebenarnya pak buku lali dak. Mua kerana apa ya tak datang nama? Muwafaqatan maf'ul min ajli bagi lam ya'ti. Muwafaqatan lil ayati kerana nak jadi muwafaqah lil ayati bagi ayat. Jadi walam ya'ti tu kita tak ada musannih. Walam ya'ti tak mendatang ya musannih dah mira. Mudah itu. Ha ada ayah lebih pira. Tak payah juga tahulah. Ataupun duk wayak wazir je rak. Ifatil mim wa kasis sa supaya majlis ngarak. Le bawah tu, le bawah sikit. Qauluhu ilal ka'bah kepada dua buku lali. Dai rak. Ai ila bi makna ma'an. Ha ila pakai makna ma'an. Wa yajibu ghuslu batini saqbin dan wajib basuh batin bagi lubah. Ada ke di tapak-tapak kaki belubah. Pi sakbin lubah-lubah tapak kaki rak. Nah kena wajib basuh juga. Wa cukukin, cukukin pecah-pecah rak. Ha, telah tidak. Wahya dan ia sakbin wa syukuk tadi pula al fuluhu ya wah buku rak falahara hab buku sekira. Dan lagi pula wajib izalatu ma fiha atau balik pada waslu. Wajib izalatu ma fiha. Wajib menghilang barang yang ada fiha fi sakbin wa syukuk tadi kena hilang. Min ainin daripada suatu ain lah. Ha ada kadek ke? Ya lubeh dia tak? Lepas tu dia tutup dengan lubeh pula ada ain lah dia pula. Seluk. Ngarok. Ha maka kena buat lagu tu. Kalau kemarin kita belajar gawa, ha duri. Ha kena buat duri tak? Kasyam'in seperti liling. Ha kena buat liling kalau ada liling. Tapi dulu banyak lah sebab orang guna liling tapi dulu tak? Sekarang lah ni payah dah nak cari orang guna guling tu tak? Ha, kalau kita guna lilin lah ni bakal rumah mai dulu lah. Bakal dia dah leru ke mai. Mai pula. Pak musim ni musim panas pula kalau bakal abis. Bomba siapa tu mai tengok kakak. Mana huruk. Dia lewat pasal murah? Bapa buah? Saya. Saya? Oh. Ayuh. Eh? Ha? Oh. Oh. Ha, duit nego erok. Lelah umur buruk-buruk berok tepak kendiam manusia, okey. Mau buruk pun boleh menyelamat daripada hujan panah. Oh, bakal itu Allah. Hmm. Ya dah jangan erok. Ha, naik situ erok. Eh? Oh, ya Allah lah gitu. Ha. Ya ada dah patu wei hajai ke erok. Alhamdulillah erok. Ha, itu erok. Ya malek. Wahinna'in, hinna'in, hinna'inna. Hinna'in, hinna'inna wera. Kalau hinna sekarang lah ni bagi reti ni hak pakar tu, hak tu memang kena wera syak-syak. Sebab tu bukit atak dah. Ha, itu. Ada kalau ni ya, bukit yang ambil inna ni, tu inna ubak ya dah tu eh. Ya tak di, ha, apa ya uke apa di tangan ke. Ha, inna tu inna ain tu. Cak tu, inna tu. Ha, apa-apa bila kata ya pecoh-pecoh ke. Ha, jadi kalau nak ambil wuduk ke apa kena wet tu tak sah tu. Ha hina tu. Ha ain tu ha tu. Nak wet. Ha dah tak. Ha dia katanya wajib kita menghilang sana. Sebab apa kata wajib kait pada wajib lagi. In lam yakun laha jikalau tidak ada bagi dia gaurun fil lahmi. Ha dah gaurun fil lahmi apa gaurun ya? Kita tengok makan. Wa illa kalau jadi gaurun wajib ghuslu ma zahara faqat wajib sedaging gerak. Ah jika tidak dengan bawa sudah jadi gaurun dah wajib basuh bagi hak zahir saja. Ha tengok balik gaurun dulu. Ya buat ni kena. Bau mudah. Mudah pe. Mana kena kau? Tak ada. Ada kamu? Kau kamu ngah. Tenggelam lah, tenggelam lah. Yalah. Jikalau tidak ada baginya,
Bagi ain kena tak gitu mudah eh. Jika tidak ada bagi gaurun fa tenggelam di dalam daging. Tenggelam dah. Maknanya ia belum tenggelam lagi lah. Kalau dia tidak tenggelam dalam lagi-lagi wajib kita buat. Mari pergi pokok tu mari lah kita bahar dah. Apa dulu pergi mari lah kalau dia tak tenggelam lagi ke. Maknanya wajib kita buat. Wa illa jika tidak dengan bawa sudah tenggelam dah ain itu. Ikutlah kau-kau marok masuk seluk ke. Masuk duri ke. Masuk gaul lagi miru. Wah bola ke. Ada bola. Wajib bagus luma zahara fakat. Nacai wajib bahasa bagai yang zahir ia bagai. Fakat sahaja. Fakat aidunal wabati. Tidak. Tidak batin. Tidak. Wala yajibu dan tidak wajib izalatuma menghilai bagai. Fiha di dalamnya dah. Tak. Tidak wajib menghilangkan barang fiha fil lahmi ada tak di dalam daging tak wajib mah belah weh yang eh iza nazala apabila turunlah ia rak ya ya bagai tu dah ila lahmi kepada daging daklah rak ada ya turun gigi dah walau kana yara walaupun nampak ya rak walau kana yara walaupun bahasa kita walau kana yara walaupun kita nampak tengok mudah kita gitu ada ke benda masuk dalam ada. Apa kita nampak tengok? Masuk saja kita. Tak apa kita pergi. Kita tengok nampak dia dah. Tapi dia boleh dah. Leh. Walau kan jaruh. Apa? Nampak tengok tak? Waya jari zalika. Dan berlaku oleh zalika. Zalikal hukmi tadi. Berlaku demikian itu hukum. Fi sa'iril a'dha'i. Pada yang tinggal lagi daripada segala anggota. Yalah. Sini ya anggota kaki ya. Maknanya. Kita kiyah lagi lah anggota lain-lain. Jadi tak? Anggota tangan, anggota punggung dan anggota sebagainya lah. Kiyah lagi lah. Cuma hak jahit je jadi payuh. Hak jahit je tak? Hak jahit je ya benih je tubik luar, tubik dalih. Tubik luar, dalih. Kali ya jahit benih tu, ya lik dalih belakang. Tak boleh jadi batin-batin bagi dah. Daging. Orang salah, ya jahit beloh je tak? Pergi jahit je. Ya benih je ke tubik pucuh je dah. Lik luar, lik dalih. Mana tak ada hati yang hubungan haji. Kali ya tepek dengan pasti ya. Sudah. Ada tepek. Nepek dia ada nepek ya. Mahal. Ya itu kita nak beli sesuatu nepek dia. Mahal. Okay, si ada dua dok lah. Sebab ya nepek tu kita nak beli suku. Sebab kita nak tebalah. Apabila kita nak basuh tu, dia kena bayar suku nepek ya. Mari suku. Tak cabut payok pirok. Kuat yang gel dia tu. Mandi ke apa yang tak serai lagi. Taiwan ni lagi dah sakit dah gigi. Tak serai. Kita pergi beli klinik suku bila keluar dari hospital. Kita pergi beli klinik suku pula ke. Hanya saya juga. Kalau sampai masa dia cabut dia juga. Ya. Lama cukup masa dia ke. Pandalah. Ya macam ya buat tu pandalah. Betul tak? Ni jalan ni. Anda belajar. Masa kita tahu. Qaulu wa tartibu. Anda kena tartib. Nah, masa kita tahu. Wasa disu yang kena at-tartibu. Cuba habis dulu tak? Tartib. Ni apa ni? Kita ada cakap kepada rukun bagi. Fardu bagi. Wuduk tak? Kama zakarahu. Seperti bagai sebut ya Musa ni. Wa kama. Minal buda ati pun boleh. Bada ati pun boleh. Daripada permula bi ghaslil wajhi dengan basuh muka dulu mula-mula. Summa ghaslil yadai atau balik pada kata ghaslil wajhi. Kemudian basuh ke pula? Dua tangan. Summa mashis roksi. Kemudian sapu kepala. Summa ghaslil rijlai. Kemudian basuh dua kaki. Littiba irak. Kerana ikut perbuatan Nabi. Tengok dalil lah. Kaulah at-tartibu. Wahuwa iya iya tartib. Makna kena buat gini. Wahuwa aywa maknahu. Nah takdir itu tak. Ia nak ayat makna ni. Maknanya makna tartib kau tak? Wadu'u syai'in fi martabatihi. Letak ke suatu ma pada martabatnya. Martabat bagi syai'. Yalah tak. Ni orang panggil tartib tak. Letak suatu pada derajat dia. Kalau letak tak kena dengan derajat dia. Siap lalu. Orang ni patut kelas 3. Kita kelas 10. Siap lalu. Tak. Siaplah le jeng pala dah jejak tak kena. Ditanya pasal puasa kan. Duit dia. Dia cakap hotik titang, tapi ada orang yang tak kena
wajib. Apa? Aku tahu. Ha. Dia pun tak intek bagi. Ha, pelak je aku tak ajak ana cukup syarat. Syarat dah hold dah. Dia cukup dia ayat kena keluar sekali tu. Ha, kayu. Hak kena keluar sekali tu. Sekiranya kita keluar, lepas tu jadi kurang. Apabila jadi kurang, tak cukup sama. Ayo. Dia kata, aku nak jadi rasa bodoh. Bila dia mengoyak gitu. Haa, tak. Tak ingin kita, dia rasa bodoh. Haa, daripada mu, kaking dia maksud keluar. Kita dengan kita. Ayo lalu, tak? Lelik tu, lelik orang sebelah lagi. Dia demo lah. Haa, tak susah dia, tak? Iyalah, tuan Nabi Rok. Wal muradu bih bermula murad dengan dia dengan tertib. Huna di sini, al-buda'atu bi-ghasli wajhi ilah kami Rok. Makna adalah atas ni Rok. Kauluhu bi-ghasli wajhi dengan basuh muka ahim muqtarinan bini yatim muqtarinan hal. Hal keadaan menyertai dengan ni, ha? Al-basuh sahaja tak niat ke? Sahaja juga tak kira. Ambil. Qaulu litiba'i ai li mutaba'atihi sallallahu alaihi wasallam, kerana mengikut perbuatan Nabi lah. Fi fi'lihi, pada buatnya rak buat Nabi, al mubayyini, yang menyata lil wudu'i, bagi wudu. Bish. Wa yuhtamalu, dan diiktimah annal murada bittiba'i, boleh kata murad dengan kata ittiba' nego al amru bih, ialah suruh dengan dia dengan wudu. Suruh dengan dia lah. Dengan wuduk tadi tu lah rak. Dia rak. Hingga akhir tu lah marak. Fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, pada perkataan Nabi, fi hijjatil wida'i, pada haji selamat tinggal. Mana Nabi kata, ibada'u bima bada Allah. Rak. Tak gini dah. Murak dengan itibak al-amru bihi, suruh dengan dia dengan tertib. Bihi tak ditartib. Bihi bitartib. Suruh fi qaul fi ta'alluq pada amru fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam fi hajatil wida', ibda'u, hendak mulalah kamu, bima bada Allahu bih, dengan barang yang mula oleh Allah dengan ngamailah. Ni dalil tertib dah dak. Ai ibda'u, mulalah kamu, bi kulli syai'in, dengan tiap-tiap sesuatu, bada Allah, yang memulai oleh Allah, bihi, dengan dia, dengan kulli syai'. Gapo baye min anwa'il ibadah, daripada bagai-bagai ibadah. Ya lah, Allah Ta'ala suruh lagu mana, kita kena buat lagu tu lah. Wal ibratu, dan bermula ibrah, wa bermula kira, bi umumil lafzi, dengan umum lafah, la bi khususi sababi, bukan dengan khusus sebab. Sebab kalau sebab benar, dia cakap pada sofa dan marwah tu hari ni. Tapi bukan alladhi huwa, yang bermula ia sebab ni, as-sa'yu baina safa wal marwati. Ha, ya lah biro. Sebab benar ahdih ni bi ibda'u bima bada Allahu bih ni, dia cakap kepada wukuh apa, dia cakap kepada se'i safa dengan marwah dulu ngaro. Safa marwah. Tapi boleh berdalil data satu hadis ni tadi, maknanya tatik ni umum pada segala ibadah. Ha, biro dak. Anah oleh dak ini dak. Pakai dak. Okey. Anah oleh dak. Nah, masuk kita itu. Falau nasiyat tartiba, maka jika lupa dah ia seorang akan tertib. Jawab, lau lam yasihal wudu'u, nah caya tidak seoleh wudu. Habis lah tak? Dia cakap fadu wudu habis lah. Mau nak masuk pula, syarat bagi wudu pula tak? Dalai tu duk ajak apa tu? Tengok dalai sikit tadi tak? Qauluhu falau nasiyat tartiba, maka jikala lupa ia seorang miru akan tertib. Ia kata mislun nisyani, bermula umpama lupa al-jahlu jahi. Hello, tak? Ya jahi, tak pandah. Tak jemai je, ada juga orang Islam. Tapi jahi siapa api, bak wuduk ni tak pandah. Ada orang kita tengok? Ada tak? Ada bila? Ah, 24. Boleh masalah, cuma kita pandai ada taklid tahu rukun syarat dia.
Hak suku syarat kita ni depan lidah nak suku syarat dah murah. Mereka niat tangan itu sebagai penyebab tak apa. Macam mana? Ada keluar baca kira alam tak apa lah. Yang semabung dengan makmu dah kayak molek tak apa lah. Macam kira alam pendek. Apa? Tak. Dia yang ngaji kat tu, kat dalam platform tak? Ada salah kau? Ya pakai apa nama ni? Kira'at lain tak? Tak apa lah, boleh baca. Muka tujuh kira'at je boleh baca lemah je tak? Tiga kira'at lagi tak boleh baca, boleh sepuluh tak? Syak. So, baca tu tak? Apalah. Dan lagi pula, wala yaskutu tartibu dan tidak gugur oleh tartib binisyan ni. Dengan lupa pun tak gugur. Wala li ghairi lisyan. Tak gugur kok. Illa fi surataini, malaikat pada dua rupa. Dua rupa ni tak ada tartik apa bi. Mek wudu. Ihdahuma bermula salah satu dua rupa idzan ghamasa apabila menyelam lah ya seorang. Fi ma'in di dalam air. Oh nyelam air. Bi niyati raf'il hadas dengan niat mengangkat hadas kecil. Ikutlah hadas kecil dah besar merok. Dah kecil lah. Bila muksin dengan ketiada diam dalam air. Merok. Ya umuh ya kat sungai. Ataupun kalau majik. Allah tu. Tak ada dia lama kalau ada nyala ni minyak tu. Lakin tetapi la buddha tak dapat tidak hina izin hina idh wa masalah ni. Ketika menyala minan niyati daripada niat inda wusulil ma'i di sisi sampai air lil wajhi bagi muka. Ya nak niat di kaki tak boleh. Lama tu orang pergi ya tujuh ni tujuh kaki dulu eh. Lepas tu kena air di kaki bagi niat lah. Hai maidai. Sebab dia kena air tu di muka ni ya. Kali dia tujuh lah ni ya lah. Kaki ni yang kaki tak boleh malaka. Ni boleh kau kena seler dulu lah. Apa? Sampai syarat tu eh. Ketika tu daripada niat bila? Di sisi sampai air kepada muka. Niat orang kata. Hak ni tu. Maka lupa tati. Litakuna supaya adalah ia niat. Muktarinatan. Tak ingin malik. Supaya adanya muktarinatan. Menyertai bi-ghusli awwali a'dha'il wuduk lah. Dengan basuh awal bagi anggota wuduk. Au satu jaga. Au ba'dan rimasi hari tak. Au ba'dan rimasi. Au ba'dan ni atas balik inda wusuli. Tidak. Ataupun kemudian daripada suruh menyeledah. Tak apa kau. Maknanya bagi orang yang nak tujung niat apa wuduk dalam air ke? Dua cara niat dia. Satu cara api ketika air terkena di muka niat patu gelek lagi. Cara yang kedua pula ngah ya selesai sumur dulu. Bak dan rimas. Ale aku saja aku angkat dia kecil mangu. Eh. Oh kata mami wuduk mana? Tak ada tatik langsung fit takdiri. Oh. Patu tanya kita mana? Entah. Sitting. Entah ya. Sitting. Apa dah mira? Biasa buat lagi tu mira? Yang buat tu selain tu, boyo tu. Ujal buat. Kena air di muka. Tapi ya ujal dia ada, dia busuh di muka tu sebab ada dia tak jadi rata semua anggota. Lalu jenis ayok, kata kali gua pula tak? Boleh nama dia tak? Tu jom ke bau tak? Bereh, kita pakai gaya tujuh pula kita. Bereh, aman-aman tak? Bawa asyik arak kita tak? Tu dia. Asaniyatu yang kedua kan, Nabi tak? Bawa apa? Bakar-bakar air tak? Jadi pakai tujuh. Bakar air kan, beliau masuk dengan gigi dulu. Tak, kena pergi jalan dulu. Mana? Latar berangin mana? Kereh. Ya. Latar berangin. Latar berangin tak? Berangin? Latar berangin. Pakai pergi latar berangin tak? Pergi bakar air situ dulu. LSP? Wah tu aje nombor luar macam tak? Sepik sedap macam dia tak? Bunuh aja juga. Habis di situ. Boleh pergi tak?
Asalnya tu yang kedua, hok kata tak ada tertib ni, tak ni menyeleh. Yang kedua, idza ghasala junubun. Apabila mandi oleh orang junub, jami'a badanihi. Akan semua badannya badan junub. Dia mandi semua badan orang junub. Illa rijlaihi, malaikat dua kaki ya tak dia mandi lagi. Kita tak panggil mandi kaki dah basuh. Au undwan atau balik rijlan dak, rijlan ini. Ataupun satu anggota min a'dha'i wudu'ihi, daripada anggota-anggota wuduknya, wuduk orang junub. Adalah ya tak basuh mana lagi bro. Masalah di kaki ke dak, di tangan ke ngerok. Ada lagi ya taguh, ya saya nak basuh semua ni. So ma'ahdasa kama dia berketuklah ia ia junub tadi. Ha. Bro. Ya mandi bi. Ya kat kaki tak tak tahu tu ah. Atas apa nama ni? Supo-supo ada semi-semi gagak birah ke ya mandi ke kaki sebelah tak asuh ni. Belah tak asuh. Oh. Pasti ya ketuk sudu ber tobi. Ha, lagu mana masalah? Wago salah. Dan basuhlah ia. Sore junub ni. Ma baqiya bagi yang masih tinggal lagi minal jamaah dah daripada janabah ya basuh berata lah. Bro. Mukaddaman dahulu ke basuhlah ia sore. Ia berada. Ia pun basuh bagi yang tinggal lagi daripada janabah. Mukaddaman dahulu ke au muakhiran terkemadia ke au mutawasitan ataupun bertengah-tengah. Ha, ia kata fayartafi'u, maka terangkat anhu daripadanya, daripada junub tadi al-hadasani, dua hadah lalu dah. Ha, terangkat dua wahdah lalu. Apa? Tengok dulu. Lindirajil aswari, kerana termasuk hadah kecil fil akbari, ada hadah besar. Tak kira. Ha, masalah ni Pak Jeh. Gua ada kita kira apa tak? Ya Pak, ya apa nama, ya mandi. Tapi ya kata tadi, ya taruh dua kaki. Ataupun taruh semua atas anggota. Lepas tu ya ketuk. Lepas daripada ya ketuk, ya pun basuh bagi yang tinggal lagi daripada janabah. Ya berkata. Kata kaki dia. Ha. Buat ilmu peraturan ni enggak tak? Mukaddaman. Ya perata dulu kau. Basuh kita basuh kata tak? Mukaddaman basuh dulu kau. Tak? Ataupun basuh ke dia kau tidak? Ataupun basuh per pertengahan pun. Tak apa lah kau ya tu. Enggak tak? Sebab apa? Sebab alih kita kira. Ya ada sungguh dah. Ya ketuk tu, ya tidak jadi batal bagi mandi. Kenapa tak? Ya mandi. Ya mandi junuk ke? Apabila ya mandi junuk, tidak? Ya tak basuh tangan ni. Lepas ya ketuk. Orang tanya, batal tak mandi? Tak batal. Ha, tak ada apa-apa. Lepas tu ya berkata, ya batal sah. Ada syurga. Aha, ada tu lah si. Mana? Ah, tu ah, tu agak lagi. Ah, tu dok. Ah, nak dah lagi tu agak dok. Ah, hehehe. Emel belak dok. Perkara yang batal wuduk, tak batal ada besar. Ah, dah batal. Batal wuduk lain, batal ada lain dok. Ah, yang dikata dok, patut. Apabila dia ya tak dia dia basuh bagi tinggal daripada janabah dok. Ya perata lagi. Ha dah dak muka dua kaki lagi ni dok. Ataupun anggota dia basuh dulu. Ha sugih tu alih batah. Kita gege apa? Tanggalah-ngalah kita basuh kaki. Ha tak alih. Ya tak alih. Ada alih tadi. Ha nah be dak. Ha mukaddaman ya tak. Wa mu'akhirat wa mutawassitun ya tu. Ha jadi boleh boleh berlaku. Ha patu nak buat lagu mana mukaddamah. Mukaddamah ni buat gini. Mukaddamah ni ambil wuduk dahulu kemudian baru basuh kaki. Buat gitu baru pe. Mukaddamah ni ambil wuduk dahulu kemudian baru basuh kaki. Ambil wuduk dahulu kemudian baru basuh kaki. Ha ya ketuk eh. Ha kata tak payah salah dia tu. Mukaddamah mana ambil wuduk dahulu kemudian baru basuh kaki. Ah ya, satu satu cara dulu mulu dok. Maknanya kita mandi, kita tak basuh kaki. Dok, lepas tu kita ketuk. Lepas ada kita ketuk, kita ambil wuduk dulu. Ambil wuduk, ah lepas tu biro. Ambil wuduk, lepas tu kita basuh kaki. Ambil wuduk, lepas tu basuh kaki. Ah lepas tu baru cucu hok. Junuk pula. So, satu cara. Biasa dok. Wa muakhiran, muakhiran ni boleh ke? Mana kena? Ah hok ni mandi dulu. Basuh kaki dahulu kemudian baru ambil wuduk. Boleh ke gitu? Basuh kaki mandi habis dulu. Lepas tu baru ambil wuduk pula. Boleh ke aku tu? Lepas tu lagi pula au mutawassitan. Mutawassitan ni basuh kita kok tengah-tengah tu. Ah nampak tak bidak? Maknanya ambil wuduk. Ambil wuduk tak ada sudah lagi mah dok. Lepas tu basuh kaki. Ah basuh kaki. Lepas tu sama wuduk pula.
kaki pula. Ya, ya, ya basuh kaki dia tu, hok nak menyempurnakan hok mandi junub. Mandi junub dia. Ah, payah kau tengok tak? Ah, dah. Ah, sahabat dia kata lagu tu tu. Ah, wa salama baqiya min janabah. Maksud tadi muqaddaman wa muakhiran wa mutawassitan. Fayartafi'u anhu an hadasani lidirajil aswari fil akbari, ya kata. Ah, maka masuk lagu tu. Anu buat lagu tu mudah faham sikitlah. Ah, rok lagu tu mudah faham sikit. Maknanya kalau kita faham pada masalah yang kedua ni lagu mana? Ah, muqaddaman, ah, dahulu rok. Maknanya ambil wuduk dulu, belum masuk kaki. Ambil wuduk dulu, bang ambil wuduk dulu rok. Ambil wuduk dulu. Jadi apabila yang ambil dulu dulu lah, ya akhir dia dengan basuh kaki. Jadi basuh kaki dia tu boleh makin dua lalu. Kaki dulu lah apa lagi? Apa dah? Ya. Kalau mukadaman kaki tak ada basuh, ngarok. Contohnya kaki tak ada basuh, ngarok. Ya apa ambil wudu? Apabila ambil wudu dia di basuh kaki dia tu jadi makin makin dua tadi. Makin di wudu, wajib wudu sorok. Lepas tu makin di menyempurnakan mandi ya kasar. Jadi salah makan tak? Basuh muka. Lepas tu mu'akhiran. Mu'akhiran ni boleh kita katanya mandi basuh kaki sudah dulu. Basuh kaki sudah dulu. Lepas tu ambil wuduk. Apabila ambil wuduk, kaki tak nak basuh lah. Apa lagi? Mandi sesak dulu. Lepas tu ambil wuduk. Ambil wuduk, basuh muka, tangan, sabun kepala, kaki. Apa lah? Apa Rabi? Apa pasal tu? Lah, pasal pelik juga tu tak? Nah, tu nak nampak tak? Nampak caga je tak? Nampak je jadi masalah ni jadi payah juga ni. Nampak je kata tak? Muqaddaman. Muqaddaman. Maknanya manis kerak mah tak? Tak basuh kaki lagi. Maknanya ambil wuduk dulu. Apabila kita ambil wuduk dulu, diri kita pergi basuh kaki tu, ia masuk dulu. Dua lalu lah. Apabila kita basuh kaki menyempurnakan mandi, masuklah wuduk oleh tu tak. Yang kedua pula, muakhiran. Kalau muakhiran ni, apa nama ni? Mandi dulu tak. Mandi, tak kata ketua ni pula. Lepas tu kita pergi, pergi atur kaki. Bila atur kaki, kita ambil wuduk. Tak basuh kaki pun tak apa tak. Kalau mutawasitah ni, apa ya? Kita ni mutawasitah tak. Mandi tak ada rata, ambil wuduk sekerak. Sudut tak ada sudah kerak, ya sama dengan basuh pula. Lepas tu sama dengan wuduk pula. Tengah-tengah. Tak apa. Tak ada rata. Mandi sekerak. Ambil wuduk boleh-boleh. Lepas tu mandi pula. Boleh ke tu? Mandi tak ada sudah lagi. Tak mandi junuk tu tak ada sudah lagi. Lepas tu yang ambil wuduk. Lepas tu ambil wuduk yang mana? Sekerak. Lepas tu mandi berata pula. Tak apa kok. Wuduk basuh pala tu. Jadi tiga-tiga masalah ni boleh laku. Tu sebab ya ada ayat atas rana. Ya ada ayat kata tak ada tertik. Ini ayat atas rana dulu. Tak ada tertik. Ingat tak? Tak ada apa dah. Sudah dah sekiranya tak buat perkara yang membatasi tu. Saya ni. Alih lah. Wabihi dan dengan dia, dengan masalah ni tak? Yul ghozu dibuat teka-teki ya tu soalan ni. Yul fayuqalu maka dikata. Kerana? Lana bagi kita wudu'un. Ada wudu' khali yang sunyi. An ghozli rijlah. Apa tu? Ada wunyuk yang sunyi. Yang tidak kena basuh. An ghozli rijlah daripada dua kaki. Maknanya mana masalah ni mah? Ada wudu' dengan cara tak kena basuh dua kaki. Ya lah kita tak basuh hal dua kaki. Hanya kita basuh dua kaki tetap mani. Mani wajib. Apa nama itu? Dia panggil ada wuduk yang sunyi an ghusli rijlai daripada basuh dua kaki. Ma'akashfihima serta buka keduanya dua kaki. Wa adamiz uzri dan ketiadaan uzur. Ya lah. Ya lah Ramiro. Kaki tak basuh untuk wuduk ali ni. Kaki ni basuh untuk menyempurnakan mandi wajib. Wajib. Masuk ke? Napa dengar? Gambar dengar? Aduh. Mani kerak. Betul? Tak basuh kaki. Lepas tu dia ambil ambil wuduk. Sudah dia ambil wuduk, dia tak basuh kaki lagi. Maka dia basuh kaki. Basuh kaki tu menyimpan nama mani. Maka dia panggil wuduk sah dengan cara tak basuh kaki. Mungkin dia berhadas macam tu. Kaki. Kenapa?
Yang keduanya muakhid ada mana? Muakhid tu maknanya mandi babi dulu. Ah, dak. Ya manis manis ke gak? Ya ketuk. Patu ya man, ya basuh kaki wi. Wi habis. Ah, patu pusi ambil, ambil wuduk. Tak kena basuh kah? Kaki juga. Kepala. Oh, lagu. Ah, dah dah. Ah, apa nak? Mutawasi ni tengah-tengah, betul. Dia tengah mani-mani belah ambil wuduk ba. Melah mah. Patu diri basuh kaki, madar dengan hak hitaman. Ah, biar. Boleh betul. Ah, masalah dekat je. Masalah dekat kecek ni dia duk berhadah di tengah-tengah tu dah. Dekat kecek ni dia berhadah tengah tu. Ah, Nabi. Hmm. Dekat kecek, kalau dia tidak berhadah tak ada pelak gap. Ha. Oh. Ah, masuk juga ke? Masuk, masuk. Asal-asal ke berhadah. Masuk jenis berhadah ke? Ini, kita tengah mudah kan? Bawa orang yang junuk ni, dia junuk tak patah wuduk lagi. Haa. Haa. Masalah yang banyak. Masalah. Haa. Biasanya. Haa. Mepi. Kasi patah ke? Lah, kalau lah orang yang tu pakai kuh, dia kena sapu. Dia ni buka pun tak kena basuh. Faham tak? Orang tak ada pakai kuh gapo lah. Orang tak pakai kuh gapo pun tak kena basuh kaki. Ambil wuduk dia. Apa? Cukup dengan dia basuh hak mandi? Wajib dah. Dua. Kenapa tak? Wah ada ambil uzur, tak ada uzur gapo. Ni nak ajak kata kan, tapi nak ajak kata dua cara yang tak ada tertik dalam wudu. Satu caranya mandi menyelih. Cara yang keduanya mandi separuh tubuh, patutnya ke ketuk. Haa, betul? Ya ketuk, maka dia muka deman. Ambil wudu dulu. Haa, dah ambil wudu, patu ya ubung man, mandi. Ambil wudu basuh muka, basuh tangan, siapa kepala, di kaki tu, ya ubung mandi. Maka, wudu dia tak ada lah basuh kaki. Yang kedua pula, basuh sekerak, patu ke ketuk. Betul? Maka dia basuh biar, biar habis. Lepas tu, dia ambil wudu. Dia ambil wudu, dia basuh muka, basuh tangan, sapu palak, kaki dok lah lah. Bagi mana ya? Betul? Apa nak mutawasik lagi ke apa? Mutawasik. Mutawasik dengan tengok. Betul? Haa. Mandi sekerak, ketuk. Dia ambil wudu. Ambil wudu tu ada sudut lagi, dia sambung lima. Mandi wudu. Apa nak? Nah, ha, ha, dah. Ai, wasa ganya jo, gua asal dah ganya bodoh. Ha, dah. Nak tak boleh, kena dipandai sampai boleh kan. Ha, nah, meterak. Kalau awak sakit kau macam bunyi sering tiba-tiba sakit. Ha. Mana? Ha? Tak ada apa. Hak-hak awal pun lagi tak kira, tak ada apa tak asuh kau, dia basuh-basuh tu kau. Dua-dua kau. Makan dua-dua kau. Hak yang ketengah pun kalau kita kira supaya juga. Mutawasik tu sebab dia basuh pun bukan basuh atas diri wudu. Amanya penuhkan mandi dia. Ha, tu dia. Patut Syekh ni tak. Kita turun lip Syekh ni tak. Terbuka lip bawah tak. Syekh malah nak kira tak. Walau syakah. Walau syakah jika ada syak yang seorang fi tathiri udwin. Pada menyucikan anggota. Jadi syak kata suci lagi anggota dia ni. Wa qabla faragi wudu'i. Dan sebelum selesai wuduknya wuduk seorang ni. Taharahu kena menyuci seorang hu akad kedua kena basuh. Kena menyuci seorang akad aku dia okey. Wa ma ba'dahu wa ma ba'da udwi syaki tu. Dan lepas ada anggota yang disyak bi. Ah, bro. Ya, duk basuh kaki mah. Tak ada sudah lagi basuh kaki ni. Ya syak bi. Ya syak kan bi. Ya syak kata tangan dia tak ada ni dia basuh kedok. Maka wajib dia basuh tangan dan bagi yang kemudian dia. Bukan kata basuh tangan saja wuduk sudah wuduk dah. Ah, nak basuh. Sapu pala pun sapu semula. Basuh tangan, pala pun semula. Sebab tertik ke? Ha, kalau kita syok di tangan, maka kita tak sudah lagi pun. Kita basuh kaki sebelah aku. Kita syok di tangan. Maka kita pakai ambil air sapu di tangan, lepas tu basuh ubun kaki lalu belah lagi. Tak boleh. Ah, kena basuh dulu kaki, tangan kita syok tu. Sapu pala mula, kaki pun kena semua. Mula, tertik. Ha, tak ada pelik tu di situ dah. Ha. Ha, kenapa dah tadi? Kenapa dah? Apa dia juga ngaji pak ni murah?
Ngada pening aja bab gini ngada. Ba'dahu ba'dal wudu. Maknanya syok ba'dahu atas balik pada kata qablal farak. Ni ba'dahu dah. Ba'dahu ba'dal wudu dah. Ia kata lam yu'asid. Nacaya tidak memberi bekah dah. Lam yu'sid ke tak? Lam yu'sid dah. Tidak memberi bekah. Mana wudu sah dah. Kalau kita ambil wudu sah dah, habis sudah dah. Lepas kita syok. Pada satu anggota tu kita basuh dah. Tak ada porah. Sudah dah. Wa'lam. Ketahui ulimu. Annahu bahasanya la yajibu tayakun la yajibu tayakunu umumil ma'i, tidak wajib yakin merata air fi kulli kulli udwin. Bagi kita tak kata wajib kita rata air, bal takfi bakai memadai ghalabatu zanni, boleh berat sekok kita fakat kama fi qahwala. Biasanya kalau kita buka pahai ini mesti kita akan berat sekok kita ni rata dah. Tak ada. Tak semesti kata kena yakin. Tak yakin. Padahal gua lepas tu zon cukup dah. Habis tak tak? Habis di situ. Haa, saya kita tak. Ingat, boleh faham tak? Boleh faham aku dengar tak? Ngaji kita kecil pun supaya ngaji kita besar juga. Panjang juga, biar tak? Masalah dalam Siti ni kalau tak silap kita banyak. Banyak yang belak-belak. Banyak kira banyak. Jadi mandi menyelam ni, kena masa kena muka you. Kok macam ni? Dua cara. Ustaz Wan Mari, dua cara. Mandi menyelam ni, ketika buat emo, ketika kena air di juzuk muka, bau ni ya. Yang kedua, ketika kita menyelam. Bila kita nyelek itu mesti dah ayak kena dah muka. Dah ala ai dah. Aduh tu nyelek muka gi dulu. Kalau kita nyelek masuk kaki dulu. Kaki dulu kena air kena air muka dulu. Kena muka dulu. Jadi kena muka juga. Bau lagi sangat. Goyak-goyak dah sana ke dah. Indah wusumai pani pula ba'da rimas. Ba'da tata balik indal wusuli tu dah. Goyak dah dah. Okey, dalam lah payah kedok tak tahu kan, kalau tak ada, tak ada kitab payah nak payah kok biro. Maka ada kitab boleh payah sikit. Tanya admin. Tanya admin. Betul tak? Kau jenis roh tahu bunyi kata bak wuduk tak? Betul. Betul tak? Baik lia masih. Ya kadang-kadang bak ni dia bunyi mudah. Tapi payah. Soalannya syarat nak suami duduk dalam mandi tu. Mana? Kenapa? Soalannya syarat nak suami duduk dalam mandi tu kena mandi. Syarat sah wuduk berkenaan dalam menyelam ni, nak sah wuduk kita kena niat tepat yang kena air kena di muka. Ha tu ataupun nyelam semua dulu tak apalah, air mesti kena dah. Ha kalau kita turun kaki dulu kan mandi sah wuduk tak ada. Kan tadi tak bahaya kata je. Mandi juga usahnya. Ha. Mana apabila kita mandi junub, kita kena air muka dulu, kita niat mandi junub. Mana apabila sudah mandi junub tu, wuduk kita sudah ada dah. Mana wuduk kita jadi soft dah. Yang kedua pula kita selai dari air dan kolek lah. Kita selai dulu, kita niat semua, niat situ lah. Dah letuh? Tak soft lah. Lepas tu kalau kata ai tak kena muka. Ai kena tumpuk dulu ke mandi junub ni. Kena tumpuk dulu, lepas tu dia niat di situ. Tak sah. Wuduk dia tak sah lah. Tak sah mandi dia tu, mandi dia. Mandi dia sebab syarat dia syarat nak wisah di dalam menyelai ya sunniat di penama yang tadi muka dak. Kalau bab mandi tak apa. Mandi dak mana tak apa, tapi masalahnya kita nak menyelai nak wisah dua kali dengan wuduk ni. Kena faham situ eh. Hak mandi hak nak wisah di antara mandi dengan wuduk ratik ni eh. Barulah jadi. Adapun diri mandi tu kita niat di juzuk mana-mana badan kita pun ya. So. Gitu eh. Naknya macam punya wuduk tu tak mada dengan kita mandi ke hati kena selesai semua. Kalau kait dengan nyelek ni kalau mandi gini. Masalah ni kita tanya mandi. Ya, ada. Mana soalan syaratnya tu situ lah. Kalau kita mandi
Dia ada tadi kan iza ghusala junub. Apabila mandi ulah ke junub, mandi. Apabila mandi ulah ke junub, sekali badan malaikat dua kaki. Ha. Ah, tak apa, asal duduk lain. Asal duduk lain. Nyelek, nyelek, gelek, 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 gelek muka. Kalau kita mati. Ah, boleh, boleh, boleh. Ah, duduk lain tu, baru khabar. Tu, ha, tak ada yang lagi. Ha, selek, gelek, weh. Ya. Kak ada besar masuk oleh buduk. Ha. Boleh belakang tu, masalah tu tak? Boleh belakang. Maknanya kita boleh taswir belakang tu. Taswir buat emang nak basuh dulu, baru buduk lah. Buat emang nak buduk dulu, kan? Buat emang tengah-tengah. Muka tu boleh. Tapi masalah kita cakap kan, wuduk tu tidak ada tatik. Apa? Sebab masalah ni wuduk tak perlu basuh kaki. Padahal kaki terbuka. Apa? Sebab yang pergi basuh tetap mandi juga. Jom, nuk eh. Pasal situ eh. Hak lu, hak lu. Kalau nak kata dia mandi dengan baik. Kalau dia kena air tubuh, dia mandi. Kena wuduk dia tak ada dia. Niat mandi, yang dijunuk dia tak ada. Tapi tak boleh jadi batal. Boleh jadi batal celah tu dia tak ada. Buk jadi, jadi. Jadi juga lah. Tidak syarat kata kena buka. Dah, dah. Dia masalah yang di atas tu mandi nyeleh. Masalah yang kedua ni bukan mandi nyeleh. Mandi dengan pahit biasa ni. Masalah yang di atas tu mandi nyeleh. Mandi nyeleh tu jadilah buat mandi. Masalah tak ada yang nyeleh untuk niat mengangkat hadah ya, masalah tak ada. Dia tak ada wudu. Yang nyeleh dalam air. Lepas tu kena muka dia ataupun lepas dia nyeleh dia niat wudu. Maka so, masalah yang kedua ni mandi. Mandi yang kedua ni tak ada cara lah mandi dalam kolek ke. Mandi dalam pahit ke. Tak ada kira lah. Cuma yang tak dia mandi, dia tak ada basuh semua lagi. Dia mandi, dia tak ada basuh. Kena mana dulu lah. Haa. Dia mandi, dia tak ada basuh semua nak mengikutlah dek tangi kau lek mandi dia ketuk. Maka cara dia nyok boleh buat emo wuduk dulu ada. Pastu basuh kaki. Buat emonyo basuh habis pastu wuduk. Tapi nya tiga-tiga masalah tu kaki tak kena bah. Tak kena basuh. Apa nak gerak? Beliklah aku. Jadi tatlik tak ada situ tu. Sebab dia kata lana wuduun khalin, wuduk yang sunyi an ghusli rijlai. Wujud yang sunyi daripada basuh kaki ma'akash fihima setok kaki duk buka wa adami uzri dah tak ada uzur jolalah memelah muka tangan kepala mana cukup buat tapi diri kaki tu ya hak ambil hak ya klik kepada hak mandi nampak tak kita ji ha gitu eh gitu ha bayar juga tadi kata tak ha kalau kalau kita nak tasawuh hak hak mukaddam tak usah ada gerak bib hai mesin tak mukaddam. Ya ada ala junuk. Pak Tajik. Misal Tajik lah mudah. Mereka tak faham. Tajik junuk malah. Bangun lep pagi. Bangun lep pagi. Mandi. Tajik mandi. Kenapa haik orang aku? Tangan lah ni. Dia tak ada basuh. Dia mandi rata lah. Ha, tapi kalau misal kaki mudah. Sebab kita ada cakap ada hak. Kaki mudah punya tak. Ha, kita cakap kaki mudah tak. Maknanya dia mandi. Tajik akak kaki sebelah tak. Tapi kat seming. Tak. Dengan mandi berata. Kaki duduk sebelah. Tajik ke? Tuk. Brrrr. Ha, maka Tayyib boleh ambil wuduk dulu. Tayyib pun basuh muka wuduk dia ni. Basuh tangan, sapu pa kepala. Ah, lepas tu Tayyib pergi basuh kah? Basuh kaki. Basuh kaki tu bukan basuh wuduk duk lagi kok. Basuh menyempurnakan mandi muka mandi tak ada lagi. Maka wuduk tu orang panggil wuduk yang tak ada basuh dua kaki padahal kaki terbuka. Ha, kedaman. Ha, yang kedua pula dia. Tayyib mandi tok kaki lek ke biradi ni mandi dak marah. Kaki dia ikutlah mana boleh berlaku. Boleh tak suruh berlaku tiga salahan dia tu. Yang kedua pula, Tayyib mandi. Sudah dia mandi, Tayyib ketuk. Sudah ketuk, Tayyib basuh habis dulu. Basuh kaki lalu. Menyepenuh. Lepas tu baru Tayyib ambil wuduk. Maknanya wuduk duduk belakang, makhir. Wuduk belakang. Maka wuduk tu, basuh muka, basuh tangan, sapu pala, kaki tak kena dah. Wuduk makhir lah. Apa kok? Wah tak? Hak yang ketiganya basuh kerak marah. Tak ada tak basuh kaki lagi. Manis kerak tak ada basuh kaki lagi. Dia ambil wuduk pula. Dia ambil wuduk pula, dia ambil kerak ya lama gua rasa kaki nak basuh pani menyempan wuduk dia apa tu. Ambil kerak, lepas tu mandi kerak, basuh kerak, manis kerak boleh juga lagu tu. Boleh juga. Boleh selesai juga. Boleh kita buat masa lagi.
boleh selesai. Jadi masalah ni bukan masalah ni bukan kata dia ada wuduk dah untuk yukok. Ada. Ha. Bukan kata dia ni ada wuduk, lepas tu dia berjunub. No. Bukanlah wuduk. Ada. Ha, kita atur kita apabila kita tengah-tengah mandi ni kan. Apabila tengah mandi ni maknanya kita berhadas, maknanya berhadas wuduk kita tu tak ada kita kentut kan. Ha, tak kentut. Wuduk kita tu tak ada. Ada lah. Nak wiyad nak wiyada juga dengan cara tak payah basuh kaki dia nak buat gitu ke masalah ya tak wiyada wuduk dengan cara tak basuh kaki ya masuk belaka cuma kerana dia pergi berhadas celuh kerana bi dia pergi berhadas sebelum menyempena mandi maka boleh dia cara ambil wuduk dengan cara tak basuh kaki muka kaki dok las dah ni mandi dia tak cukup lagi maka dia pergi buat wuduk dengan cara nanti basuh masuk kaki tu, kaki tu bukan wuduk. Kaki tu basuh kan? Mandi. Ha, apa hasil tu? Ha. Dia mandi, kaki tak basuh. Ha. Kaki tak basuh. Lepas tu dia tepuk kan? Kemudian dia pun basuh kaki. Ha. Jadi, jadi akak dah ada. Ha, akak ada dah. Tapi wuduk dia ada batal. Ha, kena wuduk juga. Kena wuduk juga. Oh, ha, sebab hadah tadi. Saya kok ngadah dia. Ha, ambil wuduk tapi wuduk dia tu tak perlu dengan basuh kaki ya nak kat situ ah ha wuduk tu kena ambil tapi masalahnya diri kah diri kaki saya wa emoh mukaddam wa emoh muakhir wa emoh mutawassit tiga-tiga masalah tak perlu basuh kah kaki diri wuduk tapi wajib basuh diri man mandi ha gitu eh apa dak apa benda dak habis itu Allah ha senuk otak jugalah atuh kita katanya orang hadut alalah tak tahu lah dak baik dah. Tiga-tiga masalah gitulah kau. Habis. Ha, jangan kira. Api kata aku pening kau. Ha, tak kira. Ha. Kau wasit ni selang-seli. Ha, selang-seli. Ha, ambil mandi belah, wuduk belah, mandi belah, wuduk belah. Boleh juga begitu. Enggak boleh. Boleh. Boleh, boleh. Basuh dulu pun tak apa. Wuduk belakang. Nak ambil dulu. Sebab kita kata ya tiga tik. Mukaddim, muakhir, mutawassit. Boleh kita tak berlaku. Buat emang kita nak buat wuduk dulu. Buat emang kita nak apa? Basuh dulu. Tak apa. Basuh dulu baru ambil wuduk. Tak apa. Boleh pergi belakang. Kalau kita tak wuduk. Wuduk sebagai duduk di belakang. Maka kita boleh pakai wuduk saat ni. Apa nak basuh tak awal. Wuduk tu belakang. Kalau kita nak tak wuduk di awal. Basuh di belakang. Boleh berlaku. Boleh buat masalah. Cuma nak ayat artinya boleh pergi berlaku. Sebelum dia mandi tu sama dia tu sudah ada wuduk ke atau tak ada ke? Haa. Haa. Kalau nak buat wuih ada lagu tu. Haa. Nak buat wuih lagu tu. Mudah lagi. Haa. Lagu tu. Dia boleh pergi berlaku. Boleh pergi buat emang kita nak pakai basuh dulu. Wuduk ke dia. Tak kena basuh kaki juga. Maknanya tak kira. Buat emang kita nak wuduk dulu. Lepas tu basuh ke? Ke dia. Tak kena juga. Supa sama dah. Ha, habis itu. Ha, payah. Ha, ma bahasa syurutil wudu'i. Ha, bahasa syarat bagi wuduk pula. Tak tak? Nampak tak tak? Nah. Payah juga nak temu oleh kita ni pun tak? Boleh keluar masalah ni. Ha? Tak ada. Tak faham masalah lagu ni tak? Rasa dia kata apabila kita mandi pula. Hmm. Tak, ha kan? Ha iya. Kita mandi sana tu dia tak kata kena muka dulu ke asal kena satu tusuk pada badan kita kan. Ha. So junub kita ada wuduk kita. Ha. Kan? Ha. Iya. Kan? Cuma kita tak sebut kasal masalah ni kalau dia tak ada wuduk pada asal dah, dia nak wisa. Kalau dia ada wuduk pun dia nak jadi sunat bagi mandi. Jadi batal. Dia nak buat sunat lagi mandi eh? Nak wisah jadi sunat lagi mandi ni. Ya sunat berwuduk eh? Buat emang berwuduk awal, buat emang berwuduk tengah, buat emang berwuduk akhir. Macam cara dia lah. Haa, dia pergi ketuk tu dah. Haa, habis itu. Haa, wa syurutul wudu'i. Dan bermula syarat bagi wuduk. Ya boleh tasawur. Ingat balik tu dah? Ingat tak? Boleh tasawur belakang. Buat emang tasawur oleh awal basuh, buat emang tasawur oleh wuduk ke dia. Ah wa syurutul wudu ida berbula syarat bagi wudu al-islamu ila islah. Celu ala ra. Wa tamyizu dan tamyiz wa ma'ut tahuru ialah ma'ul mutlaku lah ma'ut tahur ai ma'ul mutlaku. Lagi. Wa adamu atabal islam wa adamu ma yamna'u. Dan ketiada barang yamna'u yang menegah ya ma wusulal ma'i akasapa ai ilal basharati kepada kulit.
wa adamu atabal Islam wa adamul haidi wan nifasi bukan duk dalam haid bukan duk alam nifas. Betul. Wa ma'rifatu kaifiyatil wudu'i dan makrifat tahu cara-cara wudu. Kan aziri seperti bandingnya bandingnya wudu. Al atiya lagi akan datang fi salati ai fi babis solah. Ha tulah. Mate kat tulah. Ha nak tengok dia dalam sikit. Qauluhu wa syurutul wudu'i, ya kata syarat bagi wudu. Ngarak. Ya kata akhoroha telah mentakhila iya, ya musanih kita ni syarah kita di sini rak. Syarah rak. Ha akak-akak syurut. Anil furudi daripada furu. Ha ya takhil ya tak letak lebar belakang pada furu rak. Sebab apa li khurujiha? Kerana keluarnya keluar syurut an mahiyati. An mahiyati anil haqiqatil wudu lah. Mahiyati ai haqiqatil wudu. Ya keluar pada hakikat wudu. Ha habis dak. Nampak enggak dak? Ha tu qauluhu al-islam. Ah maknanya orang nak sah wuduk ni orang Islam. Fala yasihu maka tidak salat ya wuduk min kafirin daripada orang kafir. Li annahu kerana bahasanya nya wuduk ibadatun badaniyatun ibadat yang bahasa badan. Walaisa padahal bukan ya ya kafir. Huwa ya ya kafir min ahliha ahli ibadah. Kafir bukan ahli daripada ibadat, maka tak sah wudu dia. Alhamdulillah. Wa tamyizu dan kena tamyiz darak, maknanya cidik dah darak. Fala yasihu maka tak sah wudu ughairil mumayyizi. Wudu yang belum mumayyiz lagi. Umur baru 4 tahun ni dak. Tak sah lagi. Min tiflin daripada kanak-kanak. Ah ni nak bayar kata ughairil mumayyiz dah. Siapa ughairil mumayyiz? Min tiflin wa majnunin. Ah, orang gila. Sebab apa tak sah? Lizalika kerana demikian itu. Lizalika ai laisa huwa min ahliha. Ah, lizalika ai laisa huwa min ahli bukan ya daripada ahli-ahli ibadah. Ah, buat kita pun dapat eh. Wa ahsanu makila dan eloklah barang yang dikata fi hadith tamyizi pada hak tamyiz pada takrif tajiklah. Hadis ini pakai mana takrif lah. Fi takrif tamyiz. Pada ta'rif lagi tamyiz. Ahsan mubtada khabar dia. Annahu bahwasanya. Bihai susu kira kita nak tahu kata budak ni tamyiz ni tahu mana. Yasiru tiflu. Jadilah kanak-kanak. Yakulu makan lah ia kanak-kanak. Wahdahu seorang diri. Maknanya kalau kita bubur nasi dia boleh makan diri. Maksud makan diri boleh makan diri belakang. Ada wiyah boleh makan diri. Tapi yang bukan kata banyak tupuh pada makan lah tu. Jadi dah tak. Ana. Ana makan dia lah dah. Wa yashrabu dan boleh minum wahda, boleh minum seorang. Dan mata air bukan cebuah dia. Ha, wa yastanji ada juga. Wa yastanji dan beristinja lah ya wahda seorang diri juga. Tiga-tiga. Bahasa kita panas makan, panas berak, panas basuh kucing diri. Ayo salah. Ha, cidik lah. Ha, tamyiz dah sah wuduk dia. Kau lu gila kita alma utahuru ai tahu ai mutlak ra fala yasu maka tasala ya wudu bi mustamalin dengan ai mustamal bima in mustamalin wa huwa padahal ia ai mustamal alma ul qalilu nak gila pada ayat sikit al mustamal yang pakai guna fil fard ya lah ai tu ai mustamal hak tak sah wudu ni ai mustamal hak sedikit hak guna pada fardu au izalati khubusin ataupun pada menghilangkan najis, pada menghilangkan kotor-kotor eh. Ha, tapi dak. Tu mustakmal juga tu. Ini masalah kan masalah sirih lah. Masalah sirih, hak belum daripada kita buat sirih tu kita timbang dah air cuma mana berapa liter. Ha, tu dak, tu dak. Wala ma'fuan anhu. Ai walau kana walau kana kubus. Dan jika ada kubus ma'fuan anhu jadi ma'ah daripadanya daripada kubus tadi pun kena takdir lah tu dak. Ya masalah ni masalah ni kena kira dah bi. Ai setengah kilo. Dak, kain hok kita nak sirai pula berat 2 bungu. Apa tu kita cucu. Apabila kita cucu kita perah. Apabila kita perah pula kena cek. Satunya ai hok kita perah bubuh tak bubuh. 2 kurang kau banyak. Kalau kurang tak apa. Kalau kau banyak maknanya sudah tambah dengan najis dah. Kalau bubuh tentu lalu hak najis lalu. Ngarak. Tu tapi kita rasa tak ada ke siapa tak tu. Ngarak. Tapi hukum fekoh lagu tu, bro.
Mana? Hau. Ah, Najib. Masih sebab-sebab ayah air mutlak pada habis tu Najib dah tu. Masa darah dah. Tapi dia tengok ada tak berubah pula. Ayat-ayat Arab panggil rosal lah. Air pun basuh. Learning digunakan rosal lah. Basuh di dalam mesin basuh. Rosal lah kita buat. Ha, tapi bukan maksud tu lah sebab rosal lah halus mesin basuh ni. Ya. Siapa pasabun tu Najib air tak ada mutlak dah. Ha, dia rosal lah. Ha, fa kharaja bil fardi, maka keluar dengan kata fardu al naflu oleh sunnah. Ha, maknanya kalau hak kita buat wuduk sunnah, ha, itu tak jadi mustakmal. Ngapa? Ka wudu il mujaddidi, seperti wuduk orang yang membaharukan wuduk. Dia ada wuduk dah, dia tak batal lagi dia nak bau wuduk. Wuduk tu celuk di dalam gayung puluh kali celuk pun. Di dalam bledi pun, titik berbak-bak pun, dia tak ada mustakmal ni. Sebab wuduk tu wuduk, wuduk mujaddidi bukan fardu. Lagi wal aqsa lil masnunati, dan segala mani-mani sunat. Mandi Jumaat, mandi air raya, mandi gapo lagi, mandi Arafah, mandi masuk Mekah. Semua tak jadi mustakmal. Wayahnya wa in nadaraha, dan jika lam nazar sore hak akan aqsa tadi. Walaupun yang nazar nak mandi dan nazar dia wajib, tapi wajib hari dia. Fal musta'malu fi dhalika mutahhirun. Ha, dengar tak tak? Fal musta'malu. Mana? Ha, boleh kira. Aksar masa sunat berapa? Pasal-pasal sunat. Tapi biasa makan mani-mani sunat lah. Fal musta'malu. Ha, maka bermula ai musta'mal ni. Fi dhalika. Dhalika maskut tadi. Mutahhirun. Zat kena tak ruwa-ruwa. Dhalika maskut nak tak dimujadik dengan aksar li maskut. Basuk sunat atau mandi yang sunat. Ha, makan ruwa-ruwa tak? Mutahhirun yakni mutlak. Boleh panggil mutlak belakang. Ha. Ingat dong tak? Maknanya ni mandi sunat, basuh sunat jadi mutlak, supaya juga wuduk sunat jadi mutlak walaupun tak mana. Wa bidzalika, dan dengan demikian itu masalah yul ghazu. Ai banyak teka-teki ya weh. Tak, yukalu dia kata. Kalau si arai oi, lek ni panggil weh. Teka-teki ya. Arai oi, ana weh. Teka-teki ya lain dak. Kalau si arai oi. Ah, ya dak. Fa yuqalu, maka dikata lana ail syafi'i. Waslun wajibun, ada basuh yang wajib. Wa awudun wajibun, ada wuduk yang wajib. Fa ma'uhu, maka bermula waslun tak apa ataupun guslun tak apa, mandi wajib tak apa. Boleh gi juga. Sebab apa? Sebab kita pahalik belakang pada wuduk dah. Ha, pahal pada wuduk dah, wuduk yang wajib dah. Maknanya pahal pada dah pegak mandilah. Mandi yang wajib dan wuduk yang wajib. Tapi wama uhuma, dan bermula air kedua, air guslun wajibun, air wuduk wajibun, ghairu musta'malin, tak jadi musta'ma. Mandi wajib tapi tak jadi musta'ma. Ha, mira. Mandi wuduk wajib tak jadi musta'ma. Ha, jenazah apa? Ada. Fa idza ghasa fa idza tasala, maka apabila mandi la isore ghuslal jumu'ati, akan sebagaimana jumaat masalan. Falahu, maka harus bagi sore an yatawaddaa, basah ambil wuduk seorang bil ma illa dzikta salah. Ha, dengar tak? Dengan air yang telah mandi ya seorang bihi dengan air, wa yusalli al jumu'ata. Mana jumaat abi? Ha, tengok tu hebat ni tuan Syekh ni horai dak. Tengok molek, mandi seorang akan mandi Jumaat masalan. Maka harus bagi seorang ambil wuduk dengan air yang telah mandi ya seorang dengan air ngai mak tadi. Dengan dia dengan air tadi, fa yusalli Jumaat. Ya, sebab air tu tak ada bersama. Ha, sunat. Ha, sebab pihak sini tak ada nak pakai aksar tu mandi. Tengok je contoh sini pun je guna kan? Mandi tak? Mana tak tak? Dia kira kalah tak? Dia tak beledih di bawah. Dia tak papel atas yang mandi. Saja aku mandi sunat Jumaat. Lepas tu yang ambil air tu pulak wuduk. Orang tanya, so, tak tak? Dah, apa mandi sunat? Oh. Eh, tuk pekoh ni hanya kira boleh. Ha, ngau dia ingat kata nak. Oh, bisa pekoh, bisa apa tu juga. Apa ada umum faedahkan masa ni oleh Syekh Syargawi wa nazam dan wa nazam tu dan bersyekh ku jelas macam syekh rok malah nak mikir kalau syekh rok wa adamu ni ada ada yang bohrok syekh dia mengklik macam dia lah syekh bagi mudah tapi demo lah tu ada yang boh qauluhu wa adamu ma yamna'u wusulal ma'i ilal bashara. Tidak ada barang yang menegak ya barang akan sampai kepada kulit. Dia kata wa yu'abbaru.
dan dibuat ibarat. An hadza syarti, daripada ini syarat bi adamil haili. Oh, wak gini mudah. Wak ibarat dengan bi adamil hai, ketiadaan perkara yang mendinding. Boleh kira. Gapo misalnya? Gaduh ninja midin seperti minyak yang beku. Minyak beku kan piro? Ambil minyak beku ni ya ya apa nama ni? Ya ya menyekat air daripada kena. Anggota rok minyak rok. Itu ring ajar itu. Zainul Abidin. Lagi ngajar balas satu tua boli. Macam mana lain ke? Atau lain buat depan buat air eh, rok. Tanya orang tanya. Lepas tu kalau minyak yang tolak kolah ke mana? Mik gitu selai lagi. Cebok lah oleh atas tu. Kalau mik wuduk. Apa selai lagi lah minyak duduk dulu takutnya. Belum ingat habis cebok lah. Gitu rok. Dia apa? Kita tahu. Ngajar situ duduk kata kok uge. Ngajar air ngajar balas. So, pada kata kok uge. Kata-kata kok uga-uga. Tak ada banyak hari ya. Ambil demo. Kita orang tem gua sebuti. Pandai duk bawa waktu. Kita dah lelah juga ngaji lagu tu. Tu dia tak tak. Tapi ngaji banyak tadi kau tak sebuti. Mana kau uga ya. Pada duduk kilah penawa. Tujuh majik ya. Kilah penawa tu. Wa adami ha'i kaduni ba'au amai. Benda beku tak tak. Benda ma'i, benda cahaya tak. Fa innahu maka bawasanya la yamna'u, tidak menegahlah ia benda cair tak? Tidak menegahlah ia benda cair masal ma'il udwi, akan satu air akan anggota tak? Tidak menegah dia akan masal ma'i, akan satu ulai al udwa, akan anggota ialah ia tak tegah kali ia benda cair. Tak? Wa in lam yasbut, dan jikalau dia tidak tetaklah, walaupun tidak tetaklah ia ia al-ma'i alaihi di atasnya datang wi, walaupun air tu tak tetak sekaligus tak apalah, ia lalu sekaligus ya mah tak apa dah. Ami saja kawasakin seperti daki tahta azfari, seperti apa nama ni di bawah kuku-kuku. Daki di bawah kuku-kuku. Hani mani ni rak, seperti daki di bawah kuku-kuku. Wa kashfi mujammidin, wa kashfi mutajammidin. Kashfi ni gapo eh? Yang beku tu mutajammidin. In kana min kharijin, daripada yang luar. Kebuk-kebuk rak. Wa kashfi mutajammidin, kebuk-kebuk yang beku jelah tengok. Pasal budak debu-debu sama. Betul dah. Yalah dah debu-debu, kebuk-kebuk. Wa kashfi mutaj, kebuk-kebuk debu-debu yang beku. Iza kana, apabila adalah ia mah, ia kashfi tadi tu, waskhi tadi min kharijin, daripada hak luar kita. Ini kena buat ni. Ini kena buat ni, ngeri. Ini kena buat. Sebab apa? Sebab ia bukan daripada badan kita. Bikhilafimah bersalah bagai, iza kana, apabila adalah ia kashfi mutajamidin min arokin, daripada peluh. Tak apa. Tengok. Ia kebuk-kebuk untuk kita tu, hak lekat dengan melalui peluh. Itu tak apa pula. Belum ming, tengok orang kulit itu. Allah belum ming, tak apa. Sampai situ. Qauluhu wa adamul haidi wan nifasi. Kita nak sah wuduk kita ni tak ada dalih, bukan ada dalih, bukan ada nifas. Ya tak oyak deh. Tengok ibarat ya rek, ya mai herak. Ya kata syarat nak sah wuduk Islam. Tamyiz, ai mutlak, tak ada perkara menegah siapa ai. Tak bukan he bukan nifas dan tahu kafat. Ya tak oyak tetai junuk. Sebab ya tetai junuk ni ya boleh ambil. Ambil wuduk ya. Ya ulah ambil wuduk tajun sampai ayo ya sini tengok tu. Ha, sebab pek lah bagi kita kena pek ibarat dia. Sebab pek malah tak ada. Ya tak royak tu tajun ni sebab maknanya orang dalam junub bu. Boleh ambil wuduk. Tengok ya tak royak tengok. Tu lah. Tengok ya ke bahadah tengok dalam dak ya bahak panjang dak. Tengok. Qaulu adamil haidi wan nifai. Ya kata wa nahwihima. Ada umpama kedua ini fah. Kabaulin seperti kecing kita tu. Tak ada kecing. Mana duduk dengan kecing ambil uduk boleh? Tak boleh. Kalau tak basuh lagi tak apa. Walau kala jenji kala berkata ya syarih kita wa'adamul manafi. Kalau syarih kata ketiada perkara yang menafi. Lakana nasih adalah ya kaulu. Aula wa'amma. Lebih aula dan lebih umum ya tu. Kita tak. Wa minal manafi tengok molek, dan setengah daripada perkara yang menafi masu zakari. Ambil wuduk pergi boleh. Halal wuduk ketika wuduk. Ambil wuduk pergi zakar. Tak boleh. Ha, hak ni panggil ada perkara menafi.
Di anna kerana bahasanya isore iza tara date ya sore alal wudu idak ta wudu abtalahu ya lara. Yang membatalkan wudu dah. Fala yasir maka tidak sah wudu ma'a wujudihi serta adanya ada menafi tak gitulah makan semua dak. Ha ya tak ya tak wayak tetah junuk ni deh. Tetah apa nama janabah dak. Ha tak wayak dak. Nanti kena tengok lain pula lah. Cara-cara dia gelap dak. Cara-cara niat dia, cara kaifiat dia lagu mana. Tapi munggu kita faham pada hak yang royak ni ya tak ada tetah junuk ni. Ha mana boleh. Tapi ada cara dia. Nggih. Qaulu sikit lagi. Qaulu wa kaifiyatil wudu da ai sifatihi. Sifatnya sifat wudu. Bi ayyu mayyiza dengan bahawa boleh beza seorang faraidahu akan fardunya fardu wudu min sunanihi sunatnya sunat wudu. Ha dak. Setengah daripada nak wisah wudu ya boleh beza hak mana fardu wudu hak mana sunat wudu. Wa hadza hadza syartu tamyiz ni. Wa hadza hadza syartu tamyiz ni fi sihatil wudu ni. Hadza hadza syartu tamyiz buat gitu dak. Syartu tamyiz fi sihatil wudu. Syarat kena boleh beza pada sah wudu tadi ni bi fi haqqil alimi pada hak orang lain. Pada hak orang lain pengangguh ni syarat kena boleh beza mana sunat mana fardu. Dak. Wa huwa ya alim siapa? Manis tagala bil fiqhi. Oh, mereka yang sibuk yang mah dengan ilmu fiqh. Tu alim. Zamanan pada satu masa, pada satu ya tak royak zamanan, ya tak ada royak azman beberapa masa dah. Zamanan pada satu ketika. Makna ya belajar sikit ya tapi ya reti sungguh bab mereka. Tak apa dah. Ha, zamanan satu masa. Yumayyizu satu masa yang yumayyu yang boleh beza ya yaman fihi padanya pada zaman ni baina zalika zalikal faraidi wa sunani. Baina zalika zalika faraid wa sunani. Ya lah. Kadang-kadang orang mari ngaji sekali pun pandai dah. Mana fardu perak, mana wajib. Tama-tama ngaji sitting, ngaji sekali pandai dah. Ha, reti dah. Kena dah. Orang lain. Amal amiyu ada pun orang awet. Orang awet, tak ada lah awet. Lawai orang mana secara lebih fikir tadi. Mana dia tidak masyur dengan fikir mana. Tak ada ngaji fikir mana, tak ada. Haa, lawai dia. Fasyartu maka bermula syarat fi haqqihi haqqil ami. Syarat khabar dia tak ada. Allah yang takidah. Bahasa tidak etikot layak ami bi fardin dengan fardu tu masak. Naflan jangan kata. Hak sunat, hak fardu jangan kata sunat. Okey, okey. Sawa'un sama ada a'takiduha. Sama ada etikot tak ada. A'takidah. Sawa'un a'takidah sama ada etikot. Ia akan kaifiyat tu. Kaifiyat wuduk tak boleh tak boleh deh. Kullaha semuanya semua kaifiat wuduk fardun. Boleh gitu mah. Dia katakan semua kaifiat wuduk ni fard. Ada belakang boleh. Au ba'dha fardun ataupun setengahnya fardu. Wa ba'dha sunnatan. Dan setengahnya sunat. Walam yumayyiz tapi ya tak pandai be. Bezo ya ami. Tak apa. Biasa orang awal ni gitu. Walau orang apa mah. Tak tahu. Ana bezo be dok. Ana bi. Napa? Ah, tapi ya tak leh nak ya tak beza tak anda. Semua wuduk ni fardu belaka, tak apa. Ha dak. Ataupun dalam wuduk ada fardu ada sunat. Tapi hangpa tak anda nak cek. Apa? Ha tapi kita duk pondok tak anda hok ni tak dak. Oh memang gerak ha jempal lo apa nak akalmu saja. Ha leh nak duk pondok nak anda ni dak. Ana mira tak dak. Duk pondok mesti kena ni ni. Ha. Kalau tak reti hok ni gak tai be. Soalnya kata, tak boleh duduk pondok lagi. Bukan tak boleh duduk pondok, nak duduk lama lagi. Ngaji, nak ngaji. Ngaji. Bukan tak kerti lagi, tak? Anak, tak? Apa mangga hogok budak-budak tak ngaji ya rok. Tak ngaji, tak semangat budak-budak rok. Alah ya payah-payah belaka lah macam-macam lah. Kalau rasa tak sing ngaji hidup lain tak rok. Gitu. Rasa tak sing ngaji pondok ni tak rok. Kira hidup pondok lain. Senang sikit rok. Ha, ya tak ada rasa, mungkin ya rasa duduk sini bebas rok. Ha, rok. Okey, banyaklah kita duduk tengok. Duduk sungguh. Ada ngaji kau tu.
Orang lain yang tengok masa ni tak sibuk ngaji ngaji ke apa tak penat letih jauh lagi. Ngaji sibuk. Kita masa ni pagi tidur, ngaji tidur. Kita cuba boleh nebak. Aduh, harap. Tak ada arah lah tak. Kita bukan nak buat surat madah pada demo lah tak. Ada tahu ada tempat ngaji, buat mari lah. Ada arah lah tak tak. Pada tempat kita, muka sama-sama dah, kita ada tak. Pak kita ni istiqomah sama-sama. Yang ada, yang tak ada, pada sore pun kita baca, tak ada kira. Ah, tak ada sore baca, tak boleh. Asal kau demo nak ngaji kok, kita baca. Ada sore ada mas bagi lagi, salah. Sikit lagi tak. Wa qad zakara syarihu. Tapi ya baca gini ni ya lambat lah sikit. Loh. Lambat ya. Miru tak? Tapi lambat sikit lah. Haa, gitu tak? Soalnya kalau bagi orang nak gemar kepada khotel, dia, oh ya, pasal dia tak boleh ngaji gini. Oh, lambat ngaji gini. Kau pilih nak khotel. Doruh kan lah gini, kata tak tak? Itu. Kita dulu, kita wasa juga nak khotel. Tapi lah ni kita tak ada wasa mana nak khotel tak? Bila khotel. Ada juga. Nak pergi sampai 50 baru berhenti. Ha. Tu dah dia nak kena hotel. Ha. Nak pandai tu. Ha. Ada gitu tak? Belajar lambat apa di mana? Oh, ya nak hotel. Tapi kita lah ni muka dulu kita baca dah nak cari hotel ke. Kita puasa tak sih dah biro. Nak puasa nak cari nak baca nak cari kutik dah. Hotel ni pahang tapi tak ada ingat. Ya lalu kali gue. Piap. Nak ingat apa pai. Pertama pula biasa kalau nak kotak ya tak acak lah aku dalam ya. Aku luar, tak boleh. Apalah kalau nak kotak kena pergi ngaji orang lain lah. Wa qad zakara syarihu telah sebut syarah minas syuruti daripada syarat sebut akan sitatan ni pula. Wa baqiya minha dan masih tinggal minha minas syuruti dawamun niyati hukman. Ada lagi. Oleh mengekali niat pada hukum. Tak, maknanya lagu mana? Dalam kita dah ambil wuduk tadi, kita tidak paling niat kita kepada yang lain. Orang panggil ada mengekali. Lagu mana? Al-mu'abbaru anhu. Mengekali niat yang diibarat. Sifat pada al-mu'adawamu. Al-mu'abbaru an yang dibuat ibarat anhu andawam tadi tu. Mana? Bi'adamis sorifi dengan ketiadaan memaling. Ketiadaan paling kepada yang lain. Itu dia panggil dawam. Bukan makna gini ngoh. Bukan makna makna mengekali kok. Pasal muka wuduk ni. Tangan wuduk ni. Papal wuduk. Haa, duk lah gotu. Maknanya niat di muka sekali kok. Maknanya kita tidak paling kepada pergi basuh bersejuk kok. Pergi basuh saja duk lah lah. Haa, jalan lah tu. Oh, jangan pergi pahal kata dawa. Masih siap. Belum ni tak sah berlaku aku. Aku niat di muka lain tak ada niat langsung. Haa. Selegok tak abuk habis lah gotu. Haa, taswi. Bi'allah ya'tiya taswi pada adami sore. Darak wazalika adami sorih musawwar boleh jogok nama nahu darak bi alla yatiya dengan bahawa tidak mendatai ya sore bima dengan bagai yunafiha yang yang menafi ya maha akan niat falau nawa attabarruda jika la niat ya sore attabarruda akan bersujud-sujud awit tanzifa ataupun membersih fi asna'il wudu'i pada tengah benar wudu. Jawab pada apa? Jawab pada lauk nuzirah ditilik dulu. Tak boleh banyak atas salah lalu. Nanti tilik dulu. Kalau soalan kalau biasa fa fi tafsir dulu lah. Kana in kana jikalau ada lah ya seorang mutazakkiran yang ingat lin niyati niat. Ini ingat ke niat? Tapi bila-bila dia ingat niat wudu pun ingat sejuk tadi. Ada ingat lagi ini ya. Oh, jawabnya lam yadurra zalika tashriku. Lam yadurra nasya tak jadi mudara oleh bersekutu ay tashriku fin niyati. Tashri ay tashriku fin niyati. Sekutu pada niat. Niat wuduk dan niat bersujud-sujud. Wa illa jika tidak ingat. Wa illa ay wa illam yatazakkat linniyah. Wa illa ay wa illam yatazakkat linniyah. Jika dia tak ingat bagi niat, tak ada ingat wuduk langsung. Niat nak sejuk ya. Darra, nacaya mudah. Mudarat ya, ya zalikari. Wa amma dawamun niyati. Adapun berpanjangan niat zukron. Bidamizah. Zukron. Maknanya zukron. Ay.
istihdaron qalbiyatan, akan sebagai ingat yang di dalam hati. Kita panggil ingat semua. Istihdaron qalbiyan, akan sebagai ingat yang di dalam hati. Kita ambil mudah kata, sentiasa ingat. Ngawi, tiap-tiap kali yang ambil wuduk pi, ya dia ingat kata ya dia buat. Wuduk semua. Hak ningnya fa sunnatun, sunat ni. Ha, sunat ni ni. Tidak. Wa amma dawam, adapun berkekalnya niat. Zikron, bikas rizah pula. Oh, banyak-banyak kara. Tak ada zukron. Zikron. Falaisa maka bukailah iyo. Ya dawa muha zikron tu. Bisyartin dengan syarat. Wala sunnatin dan bukai sunnah. Ya tau. Ya naknya sekadar hadir lah. Oh, ni du zikron du ingat, du sebut, du ingat, du sebut. Hai. Bukai dia tu ngah. Awak nak kaming tebak tu. Bangun tidur bapak dulu. Wa yazidu wudu'u wudu', habis tu. Wa yazidu dan tambah. Wudu'u sahibi darurati, oleh wudu' bagi orang yang punya darurah. Orang yang ada darurah, orang yang ada masalah, wudu' dia tak serupa wudu' orang biasa. Misal sahibi darurah. Dia kaca tu ke? Kaca tu ke? Pangan wudu' tu. Dia kata tu eh, orang kau mandi, dia kata. Kaman seperti mereka bihi dengan dia dengan man salisul bauli. Haa, menyakit salisul bauli, sentiasa keluar kecil yang biasa, tak? Biasa, sama. Haa, syarat dia kan, tambah bi, takluk pada kata Yazidu. Tambah bis dirati, wuduku lil waktu, syarat kena masuk waktu dulu. Orang yang sentiasa keluar air kecil sama, dia nak ambil wuduk belum daripada masuk waktu, tak sah wuduk dia. Masuk waktu dulu. Falau tawadda'a, maka jikalau ambil wuduklah ia sahibi darurah. Qabla waktu, sebelum masuk waktu, jawab lam yasiha. Nasihat tak sah wuduk dia. Tak sah rak. Li'annaha kerana bahwasanya, taharatu daruratin. Kerana bahwasanya taharatu darurah. Kerana bahwasanya nya taharah tadi. Nah, tak kita lah. Kerana bahwasanya taharah, taharatu daruratin. Ialah taharah darurah. Ialah. Taharah dia ni taharah darurah. Okay? Pakar tak? Pak wala darurata. Dan tidak ada jenis darurah qablal waktu, sebelum waktu. Taharah darurah. Maka darurah tak ada sebelum waktu. Paya tak ayat lagi niat tak? Niat pun tak boleh niat mengakak adah tak? Niat mengharuh tak? Ha, ingat balik tak? Fahadihi, maka bermula ini ay hadihi syurut. Hadihi syurut, ini syarat sana. Sama niyatu syurutin, ialah tubik lapih syarat. Wa mazada, dan bagi yang tambah lah, yang lebih ya ma alaiha ala sama niyah. Bagi hak lebih ya ma di atas lapih ni, khobah ma muktadah khobah dahilun, ialah masuk fiha fit sama niyah dah. Kalau orang lain sebut 12 ke 20 ke bi, semua ni yakin masuk dalam lah. Lapan ni dah. Intaha mulakos yang direkah min kahwa. Habis tu tak? Kahwa. Min hajul kawi. Malik tak? Kata dulu kah? Aduh tak ada tak? Tak tak? Ma bahasu sunanil wudu'i. Bahasa sunat-sunat bagi wudu' pula. Kau tak tak? Ngaji gini ni seolah kata kalau abi kita puati. Puati ngabi. Sebab kita boleh kutik dah tak. Bukan kata baca nak ubi abi. Ada tak tanya? Oh, tak nak baca. Tak nampak lagi. Habis kita tapi hak dalam gelap. Tapi kalau kita ngaji gini, habis kita pati. Sekali ada.